Alhamdulillah bertemu lagi. Kayu Home yang juga perintis kepada produk periuk batu selamat di negara ini sentiasa komited dalam mencipta kelainan demi kepuasan pengguna. Terbaru, jenama barangan dapur dan hiasan rumah itu menghasilkan periuk batu purba berkualiti tinggi yang menggunakan teknologi Jerman. Periuk batu purba itu bakal tampil dengan dua variasi iaitu pan deep fry dan casserole bersaiz 28 cm. Kami dalam proses untuk buat periuk batu purba yang akan dilancarkan tak lama lagi, dalam 2 minggu lagi. Untuk periuk rendang ini, kelebihan dia tahan lasak premium di mana mempunyai 7 lapisan batu tahan lama lah, kiranya tak mudah pecah, tak mudah rosak dan lebih selamat. Setiap produk Kayu Home tidak mengandungi unsur kimia seperti kadmium yang boleh memudaratkan kesihatan pengguna. Bagi memberi kepuasan kepada pelanggan, semua periuk masakan dihasilkan daripada batu granit bermutu tinggi dan boleh digunakan untuk semua jenis dapur sama ada gas atau elektrik dengan pemanasan cepat dan sekata. Semua produk Kayu Home boleh didapati dengan mengunjungi 3 cawangannya di Kota Baru, Kubang Krian dan Kuala Terengganu atau menerusi ejen di seluruh negara. Okay, alhamdulillah, sehingga ke hari ini kita telah mempunyai ejen seramai 1,500 orang di seluruh Malaysia. Okay, konsep jualan kita bukan saja menjual direct kepada customer yang datang ke kedai. Kita juga membuka peluang kepada sesiapa sahaja di luar sana untuk menjadi dropship ataupun ejen kepada barang-barang Kayu Home. Jadi anda bukan saja dapat membeli dengan harga yang lagi murah dan anda juga turut boleh menjual kepada siapa sahaja di luar sana. Maklumat lanjut berhubung produk Kayu Home atau ejen, hubungi talian tertera atau layari Facebook dan Instagram Kayu Home.